datang lah, awak kena pakai baju t-shirt dulu lah ya. Boleh, pakai tajik gurus buta tak ada. Saya beli baju tak nak masuk buta, masalah kan? Dah tu, seluar kita beli bukan t-shirt. Paling dah seluar apa pula? Seluar warna hitam. Ha? Baju putih seluar hitam. Ha? Saya tak faham apa ni. Seluar warna apa seluar? Seluar yang dia ni. Dah ada kan? Tali pinggan dia dah ada kan? Mana putih? Yalah. Memang pun. Kamu muat. Muat pun kena pakai tali pinggan juga. Warna hitam. Oh, tali, tali pinggan dia hitam ke? Tahu. Berapa tadi? 28 kan? Nasi goreng katak. Nasi goreng katak? RM17.90. Nasi goreng katak mana? Ya, itu Nanos. Sebelah kan?